Don't forget like, subscribe, and share and وَلْيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ Allah Subhanahu Wa Ta'ala dah mula bawakan kisah peperangan Uhud pula. Mula-mula Allah ceritakan wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maqa'idal qital ketika mana engkau meninggalkan keluarga engkau di Madinah untuk menuju ke Uhud menyusun tentera-tentera di tempat-tempat mereka untuk berperang posisi mereka. Kemudian Allah masukkan cerita Badar dan sekarang balik kepada Uhud. Dan Uhud yang Allah nak bawakan kali ini adalah Uhud pada fasa yang kedua. Dan Allah subhanahu wa ta'ala membersihkan orang-orang yang beriman dan membinasakan orang-orang yang kafir. Walaupun keadaannya adalah Uhud muslimin kalah. Tapi tetap Allah subhanahu wa ta'ala menjaga orang-orang yang beriman. Tetap Allah subhanahu wa ta'ala membersihkan mereka dan membinasakan orang-orang yang kafir. Maksud membersihkan ini adalah merujuk kepada tujuan kekalahan dalam peperangan juga adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan orang-orang mukmin orang-orang beriman itu dalam bentuk pelajaran maksudnya di sini waliyumahisallah Allah gunakan perkataan mahasah menyelamatkan daripada kekotoran maksudnya orang-orang beriman dan ini adalah satu pengakuan eh, sebenarnya merujuk kepada orang-orang beriman itu tidaklah mereka itu 100% pure dalam hatinya ada tumpukan-tumpukan yang Allah Subhanahu Wa Taala bersihkan melalui pelajaran dan pelajarannya datang dalam kekalahan di Uhud Allah Subhanahu Wa Taala bersihkan orang-orang beriman dan lebih jelas lagi apabila Uhud ini disertai oleh orang-orang beriman tanpa ada penglibatan orang-orang munafik tanpa ada penglibatan daripada orang-orang Yahudi nampak tak orang-orang munafik bila mana mereka ada sebahagian orang-orang munafik yang terlepas masuk dalam peperangan Uhud namun bila datangnya kekalahan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dikepung bila Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an mendengar perkataan Abdullah bin Abi Qabiah qad mata Muhammad Muhammad dah mati Sedangkan yang dibunuh oleh Abdullah bin Abi Qabiah adalah Mus'ab bin, bin Umair yang disangka itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar jatuh duduk dan ketika itu apa berlaku kepada munafik-munafik yang terlepas dalam peperangan Uhud ni? Mereka lari bertempiaran, lari balik ke Madinah. Takut. Takut, tuan-tuan. So ini juga merujuk kepada perkataan Allah li waliyu mahisallahu amanu untuk Allah sucikan, bersihkan orang-orang beriman. Yang tinggal adalah orang-orang beriman yang purely beriman dan kemudian bila kalah ini adalah kegagalan yang berlaku di kalangan orang beriman saja. So tak ada tak ada tuding jari kepada orang munafik. Orang munafik juga tak boleh kata orang beriman lah sebabnya. Kalian lah sebabnya kita kalah. Sebab mereka dah awal-awal lari. Faham tak? So sekarang ni untuk belajar, untuk faham, untuk ambil iktibar, ia hanyalah sesuatu yang kita boleh kita boleh korek dari kalangan orang-orang beriman sendiri. So jangan tuding jari and this is our fault, kita sendiri kena kena belajar. So ini juga benda yang penting. Kenapa Allah Subhanahu wa taala kurniakan kekalahan kepada orang-orang beriman? Orang-orang munafik sebelum ini mereka menyembunyikan kekafiran mereka kekufuran mereka sehingga sahabat sendiri tak tahu siapa yang munafik. Orang-orang Yahudi dia orang menawarkan kepada Nabi dan Nabi tolak. Nabi kata kami tak akan guna, tak akan gunakan musuh-musuh kami untuk mengatasi musuh-musuh kami yang lain. So bayangkan kalaulah peperangan itu di disertai oleh orang-orang ini. Yang ini salahkan yang itu, ah, kita sebab kita ada Yahudi dalam tim kita. Tidak. So ini juga adalah jalan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan pelajaran. Konsep ini dinamakan sebagai tamhis satu jalan satu cara Allah Subhanahu wa taala untuk membersihkan orang-orang beriman wa hakal kafirin dan Allah juga menjadikan peperangan Uhud ini sebagai jalan untuk menghancurkan orang-orang kafir apa caranya sedangkan kita pun tahu pada fasa yang kedua muslimin muslimin kalah tapi bagaimana mereka boleh dihancurkan ini merujuk kepada mereka itu menang dari sudut fizikal tapi sebenarnya mereka sedang menghadapi kejatuhan daripada kegagalan yang memang ada pada badar mereka juga sebenarnya masih gagal pada peringkat uhud kerana mereka datang 3000 dan masih gagal untuk mengalahkan 1000 itu secara terus dan mereka walaupun menang pada fizikal peperangan mereka tak berjaya masuk ke madinah untuk mendapatkan harta-harta rampasan perang kerana mereka tak cukup berani sedangkan pada penghujung peperangan Uhud itu nabi dan juga tentera muslimin berjaya naik ke satu kawasan yang lebih tinggi dan mereka tahu bahawa muslimin cukup master bila mereka mendapat tempat tinggi so mereka tak berani mara lagi maka mereka pun berpatah balik baliklah ke makkah dalam keadaan tangan kosong wayam haqal kafirin merujuk kepada Allah menjatuhkan dan menghancurkan mereka membinasakan mereka kerana kali ini, kekalahan itu, yang dibadar itu tak dapat ditebus. Mereka pulang ke Madinah dalam keadaan bertambah rugi. Harta-harta eh? rampasan perang dah lari ke mana. Unta tadi dah lari ke mana, dah tak boleh nak kejar dah. Mereka tak dapat, mereka datang bawa segala barang, mereka balik dengan tangan kosong. So, siapa yang lebih rugi sebenarnya? Orang-orang, orang-orang musyrikin Makkah dari sudut harta eh, dari sudut sahabat dari sudut dakwah tentu Nabi sallallahu alaihi wasallam juga menghadapi kerugian yang besar apabila wafatnya para sahabat radhiyallahu anhu majmain apabila gagal menang tapi sekurang-kurangnya tidaklah seteruk apa yang ditanggung oleh orang-orang musyrikin Makkah dan itu menjadikan mereka semakin teruk semakin hancur sehingga mereka terpaksa terpaksa pada peperangan yang berikutnya peperangan Ahzab mereka terpaksa berpakat nama pun Ahzab pakatan ya dia bukan pakatan harapan eh dia pakatan orang-orang musyrikin Makkah dengan orang-orang Yahudi di Madinah mereka terpaksa menjatuhkan air muka mereka sendiri meneruntuhkan ego mereka sendiri menghilangkan maruah mereka sendiri untuk mengharapkan pertolongan melalui pakatan yang dibina di antara musyrikin Makkah dengan parti-parti Yahudi yang berada di sekitar Madinah dan juga yang pernah diusir daripada Madinah wallahu alam abu alayya wa abu